Melaka Darul Traffic Light. Okey, geng-geng kita. Adi tengah check minyak hitam dia. Ha, minyak hitam dia gaib. Gaib hilang tak tahu mana. Gaib. Pak. Ya, mana? Gaib gimana? Ha, pergi belakanglah. Oi. Alright. Tak ada hal. Okey, jumpa lagi gerak dulu. Eh, tu balik ah. So guys, okey. Ha. Kita jumpa idola-idola ke-YouTuber. Oh, garang-garang lah semua. Kuda-kuda semua eh. Aku dekat Mango Float eh. So nak gerak cendolkan bulu. Kita pergi solat jap. Bawa dia orang, dia ambil gambar jap, lepas tu kita tala kau kena shake. Okey. Tunggu seorang jap, ketinggal syok. Motor dia bising eh. Motor dia bising. Motor awak bising ah. Maka Darul Traffic Light. Okey, geng-geng kita. Oh, semua mount kat dada. Aku seorang je mount kat tempat lain. Kau tengok motor dia bising tak? Motor dia seorang ke bising? Saya ni bising-bising semua. Ni Madi Najam, Abang Zul kita. So guys, kita orang hala Masjid Gambulu eh. Bawa dia solat jap. Lepas tu lepak ambil gambar. Jam, jam, jam. Oh, inilah Melaka geng. Kalau hari Minggu. Sebab tu Melaka tak keluar geng. Orang luar datang pun dah penuh lah. So okay guys, aku bawa diorang pergi semayang jap. Settle apa semua. So ni dah jam. Roy, untuk aku, untuk Zul, Mandi dengan Syuk. Pilih, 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 pilih. Mana korang nak? Mana yang cun? Abang idola tolak motor kita lah. Boleh laju lah apa ni kan? And his name is Jeff. Cantik. Tolak, tolak, tolak. Orang Melaka belanja kita guys. Orang Melaka belanja kita. Kita belanja tolak motor dia. Okay, santai dulu. Tendukkan mahulu. Lepas ni kita sambung boleh. Mandi tengah check minyak hitam dia. Ha, minyak hitam dia gaib. Gaib hilang tak tahu mana. Gaib. Bang. Gaib mana? Gaib. Gaib gimana? Haa, pergi ke belakang lah. Macam mana? Kau cakap spek-spek besar nak jadikan dia liju. Haa, haram jadah. Ezo besar sangat ke? Minyak hitam pun gaib lah. Haa. Ada lagi sikit. Jom. Datang tempat gua. Hari ni gua payung. Nah, nah, nah. Ambil, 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 ambil. Oh, mantap. Ambil, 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 ambil. Mantap. Ui. Ui, semua durian, bo. Baik, baik. Alright, okay. Tak ada hal. Okay, jumpa lagi, gerak dulu. Eh, tu balik lah. Dah dapat cendol semua diam eh. Tadi semua bising. Dia bunyi sedap tu. Dia bunyi sedap tu. Oh, sedap. Hey. Sedap dia lain macam tu. Diam tu eh.
Oh, padu Jai. Okay, layan dulu. So guys, okay, aku nak bawa diorang pergi Kelebang je, ambil gambar. Lepas tu caw aku. Haa, semua kat belakang. Roy jadi model. Roy, wei eh. Nak gerak balik lah. Hey. Orang jauh. Mana, mana? Hey, Madi, thank you. Oh. Hey, terima kasih lah belanja. Thank you. Alright. Cendol, nanti datang lagi ya. Cendol. Alright. Ada hulu. Okay, Zul. Jumpa lagi ya. Alright. Thank you, Tang. Mantap. Baik-baik eh. Thank you. Okay, alright. Syuk, jumpa lagi. Okay. Okay, jam. Hey, right. Pagi. Okay. Right, selamat. Jai. Mantap ikat ya. Baik-baik eh, jangan fly ya. Mesti fly tu tak. Alright, thank you. Jumpa lagi. Alright. So, terima kasih banyak belanja tadi ya. Alright, tak ada hal. Eh, ini paling depan ni, Mana ada. Tak jam paling. Ini abang ni nakal eh. Nakal eh. Jom motor dia.
pagi. Bye-bye. Years later. Kita ada penyelamat, ada penyelamat dakwa YouTuber Melaka menyelam L. Tak ada ni pedal. Angkat tolak. Angkat tolak. 1 2 3 awesome. Garing. Baru nak podium. Aku dah agak dah. Dalam video aku dah cakap dah. Main motor ni ada masalah. Tolong cek dudukan 10mm. Nanti aku tahu spacer tebal ni. What? Kau Jai, tahu tu Jai. Baik Zul. Jaga motor kuat baik. Nanti barai yang motor. Bang. Jangan risau, itu konten kau. Ini sticker pack Jai Will Do. Ha, korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Speed Hunger, Corsa Mode iaitu Race Mode and Spec Standard. Ha, ni paling banyak orang beli Spec Standard dengan Corsa Mode ni eh. So korang boleh dapatkan dekat Shopee Shop Jai Will Do. Ha, waterproof, boleh kena air and premium quality sticker. Ha, ni Corsa Mode eh. So aku tampal kat meter, ngam-ngam. Aku buat kecil sebab dia fleksibel lah. Korang boleh tampal kat mana-mana kan. Ha. Corsa Mocun. Tak dapatkan, boleh pergi ke Shopee Shop Jai Will Do. Beli guys, support. Beli banyak lagi murah. Cun-cun mesh dengan mata gaban. So kalau korang nak beli mata gaban, siap signal ni. PMP je, plug and play. Soket semua ngam, terus masuk je. Tak payah buat wiring, terus DC je. Klik link dekat description. Ha. Cun-cun, mata gaban PMP eh. Promote jap. Okay, tak boleh. Sebab aku nampak macam pelik ni. Okay, settle. Cun.